Suha Group Travel and Tours Puni, dengan Hati kenangan manis uh, sewaktu di Madinah? Ada banyak kenangan manis sebenarnya di Madinah. Antaranya ialah uh, saya menurut uh, rombongan ke Raudah dan Alhamdulillah kebetulan pada masa yang sama saya telah dapat uh, berjemaah solat zuhur dalam Raudah sehingga selesai waktu zuhur. Uh, perasaan semasa hadir saya sangat gembira tapi saya rasa sangat sedih apabila melangkah Madinah kerana ini adalah bumi Rasulullah dan saya tak tahu bila lagi saya akan sampai ke Bumi Madinah Kali pertama nak berjajak ke apa tu, Masjid Nabawi lah Tak tahulah Tak tahu nak cakap apa Air mata je keluar Syukur Padahal sebelum tu saya dah datang tiga kali ha, Sebab saya ingat sepuluh, Hampir sepuluh tahun saya tinggal 2016 saya rasa Yang saya datang 2016 dengan keluarga ha, Jadi Ha, direkalkan cerita Semasa ziarah ha, Makam Rasulullah Masuk dia apa, Pintu tu Tak tahu nak cakap apa Badan saya dah jadi Macam satu badan Macam-macam duduk dalam peti Sejuk ha. Air mata keluar Sampai Tak boleh nak cakap apa Memang Tak harulah cakap dia Masa itu Madinah ni Satu perasaan yang luar biasa Yang saya rasa Ketenangan tenang sangat-sangat serodah tu saya dapat pengalaman yang uh, daripada masa zaman 2019 tu saya uh, apa saya masuk keadaan dengan lah. mana alhamdulillah rezeki saya uh, dibawa oleh seorang uh, daripada orang Perancis lah dia bawa saya dia kata dia saya ni anak dia jadi dia bawa saya terus ke tepi mimbah itulah pengalaman saya yang tak dapat dipegang lah. Mana rezeki saya pun tak ada orang tak ada apa? Tak ada uh, dipermudahkan usam ke roda. Alhamdulillah uh, uh, saya dapat dapat pergi dengan usia yang muda ni adalah hasil daripada tabungan ibu bapa saya uh, dan mula mendaftar pada umur saya 14 tahun. Uh, sekarang ada mak saya saja. Masih sihat? Banyak Alhamdulillah Masih sihat uh, Boleh tak kongsikan Kenangan manis uh, Mungkin ada kenangan manis Yang tak dapat dilupakan Semasa berada di Madinah uh, Alhamdulillah Masa di Madinah Saya dapat uh, Berjumpa dengan Rasulullah uh, Apa ni Bagi salam uh, Luangkan masa di Raudah Berjumpa dengan Sahabat-sahabat Muslim yang lain Saudara Muslim yang lain uh, dan dapat uh, join um, madrasah-madrasah ilmu di dalam Masjid Nabawi hmm, Rasa sedih tak nak meninggalkan bumi Madinah? Sedih uh, Ya, yes, betul Saya berazam nak datang semula ke Madinah Dan insyaAllah uh, adalah impian setiap Muslim Untuk membusukkan nafas terakhir di Madinah Dan dekatkan jasad kita dengan Rasulullah Al-Hajj Menyantuni Dengan Hati Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Tawaf merupakan salah satu dari rukun, haji dan juga umrah Ketika orang ramai berkunjung ke Baitullah untuk melakukan tawaf mereka datang dengan penuh kerinduan dan keasyikan hal itu seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam firman-Nya a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa iz al-baita mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami ibrahim musalla wa ahidna ila ibrahim wa isma'il an tahira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud dan ingatlah Ketika Allah menjadikan Baitullah rumah tersebut sebagai tempat untuk manusia berkumpul dan menjadikan tempat yang begitu aman untuk manusia. Dan ingatlah ketika Allah menitahkan kepada baginda Ibrahim dan Ismail untuk memohon kepada Allah, Allah, ber, Allah berfirman kepada baginda Ibrahim, sucikanlah Baitullah keambah ini untuk orang-orang yang tawaf, untuk orang-orang yang i'tikaf, untuk mereka dan salat dan juga mereka yang sujud. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu taala anhu arda ketika memberikan tafsiran berkaitan dengan ayat ini menyatakan maksud masabah maksud masabah ialah kerinduan seseorang kepada Baitullah. Mereka datang lalu mereka pulang ke kampung halaman dan keluarga mereka dan tidak lama selepas itu mereka datang semula untuk menunjukkan kerinduan kepada Baitullahil Haram. Apabila kita datang dan melakukan tawaf di kawasan ini, di dataran Kaabah, berhampiran dengan Kaabah sudah tentu kita datang dengan penuh kerinduan dan keasyikan untuk menunjukkan ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita melakukan tawaf tanpa kita persoalkan kenapa dan mengapa perlu tersebut kerana kita adalah hamba menurut segala perintah dan titah Allah Subhanahu wa taala tanpa soal dan tanpa tanya Al-Hajj menyampuni dengan hadir Saya kini berada di jalan Al-Taisir yang uh, jaraknya lebih kurang 20 20 minit dari uh, kalau kita berjalan daripada Masjidil Haram dan kalau dari Ibu Pejabat Tabung Haji di Abraj uh, al Janariah lebih kurang 10 minit menaiki kenderaan dan dan uh, ini merupakan maktab terbaru yang menempatkan jemaah Malaysia bagi musim tahun ini 2025 bersamaan 1,446 hijrah. Dan di sebelah saya merupakan pengurus maktab, Haji Muhammad Syafiq Shawal. Ya. Assalamualaikum, Taji. Waalaikumsalam, Zaihan. MasyaAllah. Baik. Baik. Berdiri megahnya bangunan ya. ini juga sebab ya. dia akan menjadi salah satu dalam lipatan sejarah Tabung Haji hmm. kerana maktab ini uh, menempatkan jemaah buat pertama kalinya betul bertawaf haji. Ya betul. Zain. Boleh ceritakan serba sedikit tentang fasiliti ataupun bagaimana maktab ini dipilih sebagai salah satu maktab yang menempatkan jemaah kita pada tahun ini? Baik Zain, terima kasih banyak Zain ya. Kalau kita uh, sorotilah uh -huh. apa yang uh, dimaklumkan oleh pihak pengurusan Tabung Haji alhamdulillah pada tahun eh, tahun ini uh -huh. pihak Tabung Haji eh, menyediakan prasarana yang cukup selesa kepada jemaah haji Malaysia khususnya uh -huh. dalam eh, meletakkan penempatan jemaah haji eh uh -huh. Adalah bangunan baru ini iaitu Penempatan baru jemaah haji Malaysia Iaitu Abraj At-Taisir eh, eh? Yang mana bangunan ini Menempatkan jemaah Yang paling ramai Iaitu lebih kurang 6,700 Jemaah haji ditempatkan Di bangunan Abraj At-Taisir ini uh -huh. Yang mana melibatkan Empat maktab lah, Melibatkan 25 KT Berada di bangunan Abraj At-Taisir ini Yeah, Abras Al-Taisir ini cukup istimewa kerana terdapat empat menara uh -huh. iaitu Menara A menempatkan Maktab 83A uh -huh. Menara B menempatkan Maktab 83B uh -huh. Menara C menempatkan Maktab 82 dan Menara D menempatkan Maktab 90B dan uh, menariknya juga fasiliti di sini setiap menara mempunyai 600 bilik lah Lebih kurang Tolak campur ada 600 hmm. bilik Lebih kurang 2,000 jemaah Berada di setiap menara Kecuali di menara D Hanya ada Sebahagian kecil sahaja hmm. Ditempatkan di menara D Namanya Kalau total semua Di sini Ada 6,700 Jemaah haji Ditempatkan di sini Zaihan eh? Bagaimana dengan Fasiliti Mungkin Haji boleh Beritahu Apakah perkhidmatan Ataupun fasiliti Yang ada di sini Sebab kita ramai jemaah hmm. Sendiri yang menjadi Penonton kami Ya yeah. hmm ada jemaah yang bakal masuk ke bangunan ini pun mungkin eh. Jadi alhamdulillah antara fasiliti yang ada di Abros Ataisir ini sudah pastilah uh, mempunyai satu kemudahan surau yang cukup besar sebenarnya. Yang mana kalau kita dapat uh, lihat uh, surau ini mampu memasukkan empat 400. Kalau kita kira satu kt lebih kurang Kita kata kt paling sikit 284 orang mm. Kita ambil 300 4 kt lebih kurang 1200 jemaah haji mm. Boleh masuk ke dalam surau dalam satu masa Besar aa, Besar sangat Saya dah tengok sendiri memang besar Besar yeah. aa, Tadi Tuan Haji ada sebut aa, sebelum kita bermula tadi mm -hmm. aa, Tentang ada selera Malaysia Ada yeah. menu selera Malaysia tu jauh kita daripada Malaysia sebenarnya jemaah haji tak perlu risau kerana tabung haji ada satu kemudahan yang disediakan oleh pihak Hush cafe eh cafe datangnya daripada anak syarikat kami iaitu tabung haji travel and services ataupun tabung haji global yang mana mereka menyediakan jualan sajian Malaysia ha, kalau kata uh, pagi breakfast ada jual nasi kerabu ha nasi kerabu ada kat Mekah sihat ada kuih-muih Melayu ada onde-onde ketayap karipap maksudnya selera Malaysia tu masih ada di tak Mekah. Tak perlu ini. risau jemaah yeah. tak perlu risau kalau rindu masakan Malaysia maktab kebanyakan maktab di Mekah ni Madinah hmm. memang ada menyediakan ya yeah. ya. Alhamdulillah seperti yang dikatakan Tuan Haji Muhammad Syafiq tadi kalau kita tengok di lobinya pun sudah nampak sangat selesa maka beruntunglah ya jemaah-jemaah ayah dapat hmm. merasmikan maktab ini terima kasih Najib Haji Muhammad Syafiq. Sekian dahulu daripada kami di Maktab Abraj Al-Taisir Mekah. Kembali kepada Ustaz Fakro dan Ustaz Jalal di Masjid Putra Putrajaya. Silakan. Terima kasih. Sebuah perjalanan agung. Hayati Sirah Rasulullah menerusi segmen Revla Haramain. Setelah peristiwa penerimaan wahyu di Gua Hira dan Nur yang kita ceritakan semalam, kali ini kita bergerak kepada misi dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula di rumah Arqam bin Abi Al-Arqam. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memulakan langkah dakwahnya dengan mengadakan pertemuan dengan orang-orang Islam di lokasi yang tidak terfikir oleh orang kafir Quraisy Nabi akan mengadakannya yaitu di rumah Arqam. bermulalah cabaran dakwah seorang nabi. Pada permulaan dakwah nabi dilakukan secara sir atau rahsia. Baginda begitu berhati-hati dalam setiap langkahnya agar tidak dihidu oleh musuh. Nabi mengadakan pertemuan di rumah Arqam bin Abi Al-Arqam. Secara terang-terangan, Nabi telah memanggil orang Mekah berkumpul, lalu Nabi naik ke bukit Safa dan berkata, Apa pandangan kalian, sekiranya aku beritahu kamu bahawa terdapat pasukan berkuda datang menyerang? Adakah kamu percaya? Mereka menjawab, Ya, kami percaya. Nabi meneruskan bicaranya. Maka sesungguhnya aku memberi amaran kepada kamu semua tentang azab yang pedih. Tiba-tiba Abu Lahab mencela. Ah, binasalah kamu. Adakah ini tujuan kamu memanggil kami? Di sinilah bermulanya episod seorang nabi. dan orang Islam mendapat tentangan keras dan menghadapi ancaman daripada musyrikin Quraisy. Daripada dakwah yang sembunyi, kini bermula dakwah penuh mehnah dan tribulasi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Mudathir. Ya ayyuhal mudathir, kum fa anzir. Wahai orang yang sedang berselimut, bangun, berilah peringatan. Apa yang menarik kita perhatikan daripada dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah diatur dengan penuh keseragaman. Pertama dimulai dengan secara rahsia, kemudian secara terbuka. Setiap tutur kata dakwah Nabi diatur dengan penuh lembut dan santun. Inilah rahsia kejayaan dakwah. Apa yang boleh kita belajar adalah jangan sesekali kita bertakwuh niat yang ikhlas tetapi keras tindakan. Kita menghukum orang lain akan lebih berbahaya kita menerakakan orang lain. Contohilah dakwah Nabi, kalau bukan Nabi siapa lagi? Dakwah itu memujuk dan dakwah itu mengajar. InsyaAllah pada esok hari, kita akan kongsikan kisah sedih yang berlaku di dalam hayat baginda Nabi SAW. Kisah pengembaraan sirah Rasulullah sebentar tadi dibawakan khas oleh Azuhal Az Good Travel and Tours. i do